Baiklah, projek rakyat bekalan air di bahagian Samarahan dijangka siap sepenuhnya penghujung tahun depan. Itu antara fokus negeri bumi kenyalang. Jadi kita bersama Firdaus Aras Idris di RTM Kuching. Silakan Firdaus. Terima kasih Nolila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Projek rakyat bekalan air di bahagian Semarahan dijangka siap sepenuhnya penghujung tahun depan. Ketua Menteri Datuk Patinggi, Abang Johari Tun Openg berkata, apabila siap kelak, ia akan memberi manfaat kepada lebih 85,000 penduduk di bahagian berkenaan. Jelasnya, projek berimpak tinggi yang dimulakan sejak 3 tahun lepas merangkumi 21 projek dengan kos RM450 juta. Ringgit. Daripada 21 projek terbabit, 12 daripadanya telah siap, 7 sedang dalam fasa pembinaan, 1 dalam penilaian tender dan satu projek akan ditender tidak lama lagi. Projek-projek terlibat termasuklah kerja-kerja pembinaan saluran paip baharu, tangki aras tinggi, stesen pam penggalak dan kerja-kerja menaik taraf loji rawatan air. Datuk Patinggi Abang Johari menyatakan demikian ketika berucap dalam majlis pelancaran projek bekalan air bahagian Samarahan di Seruyuk, Sebuyau, Samarahan. Dalam perkembangan lain, Datuk Patinggi Abang Johari yang juga pengerusi Gabungan Parti Sarawak GPS menghormati keputusan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kalaka, Datuk Abdul Wahab Haziz yang tidak akan mempertahankan kerusi berkenaan pada pilihan raya umum PRU Dewan Undangan Negeri Adun Sarawak akan datang. Jelasnya pengunduran secara sukarela dan merupakan budaya yang diamalkan dalam Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB bagi memberi laluan kepada golongan muda bertanding. Datuk Patinggi Abang Johari yang juga Presiden PBB berharap budaya tersebut turut dipraktikan oleh parti komponen dalam GPS. Beliau menyatakan demikian kepada media ketika mengulas pengumuman Datuk Abdul Wahab 73 tahun semalam yang tidak akan mempertahankan kerusi yang diwakilinya selama enam penggal. Mengenai calon yang akan menggantikan Dato Abdul Wahab, Datuk Patinggi Abang Johari berkata perkara tersebut belum tiba masanya untuk difikirkan kerana PRU Dun Sarawak ke-12 masih jauh. Sarawak mencatatkan sifar kes positif COVID-19 hari ini. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif di negeri ini kekal 573 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPPN Sarawak menerusi kenyataan memaklumkan bahawa tiada kes baru yang sembuh dan discharge dari hospital hari ini. JPBN dalam kenyataan tersebut turut memaklumkan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah sembuh dan discharge kekal 551 orang atau 96.16%. Sementara itu, seramai 5 orang masih menerima rawatan di wad isolasi melibatkan 2 dari Hospital Umum Sarawak, Dua dari Hospital Sibu dan satu di Hospital Bintulu. Bagi pesakit dalam sesatan PUI pula seramai 20 PUI direkodkan hari ini dan tujuh lagi kes masih menunggu keputusan ujian makmal. Dua buah jawatankuasa telah ditubuhkan di Bahagian Miri dalam usaha mengekang dan memutuskan rantaian pandemik COVID-19. Jawatankuasa tersebut ialah jawatankuasa kepolisian komuniti Bahagian Miri dan jawatankuasa pengambilan sampel secara rawak bagi pekerja-pekerja tapak pembinaan di bahagian itu. Menteri Pengangkutan Sarawak yang juga bertanggungjawab bagi jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin berkata, bagi penubuhan jawatan kuasa kepolisan komuniti, ia selaras dengan arahan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN. Berkuat kuasa 15 Julai, kepolisan komuniti akan dilaksanakan di seluruh negeri, melibatkan komuniti setempat dengan kerjasama agensi kerajaan dan pertubuhan bukan kerajaan NGO. Datuk Lee menyatakan demikian selepas mempengerusikan mesyuarat JPBB Miri di bilik mesyuarat pejabat residen bahagian Miri. Penubuhan jawatankuasa itu dapat melatih masyarakat untuk lebih bertanggungjawab selain memupuk semangat kesukarelawan relawan bersesuaian dengan hashtag rasmi kerajaan negeri iaitu hashtag kita jaga kita. Sementara itu, Datuk Lee berkata Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB Miri akan mengetuai jawatankuasa pengambilan sampel secara rawak bagi pekerja-pekerja tapak binaan di bahagian Miri. Jawatankuasa berkenaan akan bekerjasama dengan pihak majikan bagi mendapatkan sampel ujian COVID-19 bagi pekerja-pekerja asing dan tempatan di bahagian itu. Setakat ini terdapat sejumlah 12648 orang pekerja di tapak binaan di Miri. Daripada jumlah itu, 11630 orang adalah pekerja tempatan dan 1018 orang lagi adalah pekerja asing. Sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Nolela di Angkasa Puri. Silakan.